memperkonsepkan teknologi hijau boleh mengatasi masalah kemusnahan alam sekitar, meningkatkan tahap kehidupan dan memelihara ekosistem. Mari kita lihat apakah amalan-amalan tersebut. Yang pertama, penjimatan tenaga. Praktikkan penggunaan pencahayaan semula jadi. Tutup suis dan cabut plug peralatan elektrik yang tidak digunakan. Tetapkan suhu penyaman udara minimum pada 24 darjah Celsius. Yang kedua, zon bebas asap rokok. Tetapkan kawasan larangan merokok. Rundaan dan kompaun dikeluarkan kepada perokok dan luaskan edaran poster dan papan tanda amaran larangan merokok. Yang ketiga, perolehan produk hijau. Utamakan penggunaan bahan mesra alam. Amalkan pembelian bahan kimia biodegradasi untuk pembersihan dan penyelenggaraan. Gunakan kertas kitas semula. Dan galakkan penggunaan kereta hibrid. Yang keempat, pengangkutan. Amalkan perkongsian kenderaan atau pengangkutan awam. Gunakan perkhidmatan park and ride untuk mengurangkan kesesakan jalan raya dan galakkan penggunaan basikal atau berjalan kaki ke sekolah atau pejabat mengikut kesesuaian. Yang kelima, pengurangan sisa. Minimumkan penggunaan peralatan pakai buang untuk mengurangkan sisa pepejal. Kuatkuasakan pengasingan sisa pepejal isi rumah secara berperingkat. Dan yang terakhir, penjimatan air. Pastikan pilih air ditutup dengan betul. Buat aduan dengan segera jika terdapat kerosakan atau kebocoran paip. Menadah air hujan untuk digunakan semula bagi mencuci kereta, halaman rumah dan menyiram tumbuhan.